Hai, kawan muda ke? Nak pergi ke lampu rumah ai? Yes. Rumah ni kan? Jemput dah masuk tapi gelap tau. Ai takut. Nakalnya dia. Cik, tepi sikit. Hang tak betulkan lampu ni kan? Macam tak payah betulkan tak apa je. Tak ada apalah, gurau je. Boleh saya start betulkan ke? Thank you tau betulkan lampu rumah ai. Terkejut ai tadi, tiba-tiba je gelap. Kalau tak, ai nak keluar dah. Tapi bagus juga ai tak jadi keluar. Kalau tak, terdapat jumpa you. Eh, you nak pergi mana? Balik. Lampu dah hidup kan? Tunggu kejap. Ada lagi satu ai nak minta tolong you tolong tengokkan. Aircon dalam bilik ai. Cik. Cik, aircon? Bukan kepakaran saya tau. Alah, tengokkan je. Please. Oops, terpancut pula.